Okey, yang apa yang sedang kami pihak polis masih berusaha untuk mengesan kedua-dua orang, dua-dua individu yang telah melarikan diri. Butiran mereka telah dikenalpasti dan usaha masih dijalankan. We mobilize the anggota sektor, we mobilize, we go through the media and hopefully we should be able to get the both of them soon.